Azal. Ya. Nak gaji tak? Ya. Gaji? Ya. Tinggal berapa duit awak? Berapa? Nak gaji? So much. Kira dulu. Mana? Kira duit awak yang dia gaji awak. Lagi 500 ibu simpan. Kira dulu. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Salah tu Azal kira tu. Itu bukan 10, 1 tu 50. 50, 100, 150, 200, 250, 300 macam tu. 100, 150, 200, 150, 300, 150, 400, 450, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1250, 700, 800, 900, 1000, 800. Hey, sabar. Jangan lupa subscribe Viral Over Channel. Please. Ha, butang kat bawah ni je. Okay? Thank you. Ha. 500. Apa 50? 50. 900. 950. 150. 100. 1000. 1000. Ah, lagi 500 ibu simpan. Ya, simpan. Untuk Azal punya saving, okey? Ya. Kita nanti habis. Habis. Okey? Okey. Simpan elok-elok ya. Cakap apa dapat gaji? Thank you, ibu. Thank you, so, Azal. Berapa semua duit like ni? 1000. Berapa semua ada dalam tu? Ada 1000. 1000, 1000. Ha, so sam. Habislah, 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 Azal. Habis, abang nak ambil lah. Just kidding. Just kidding, just kidding. Supaya elok-elok ya. Happy Autism Day to autism in the world. Be good, be nice, don't be naughty. This month got a World Autism Day. Spread your love. Love you. Love you. Love you guys. Love you guys. Be a good. Be a good. Be a nice. Be a nice. Don't be naughty. Don't be naughty. I love you. Love you. I love you, Azal. Love you, ibu. Sorry, it's DJ.